Kina ke ino tadi. Kamay. Kamay ko. Hop sulo. Kawi nang ni mati kalau lah oh. Nang yum do di sini bani. Kariman, kariman gitu kok. Kaya mau. Kaya cek kamu sama no. Kamu kini cek cek ini dia itu bukan lo. Ini kok pok kene ini tau gue aja. Gue bana ada mati. Kilo terus. Sudah. Gulis ki juga mesti ni. Sini ada. Sini tu kira. Nanti nang kita tu kira. Masih gari je pare. Siaru bisa tinggal ni mai. Kau cuma orang cina ni tu jauh jauh dia. Aiy, tapi nak sepan juga dia. Aiy, sini jadi malu na. Kena tu senjor lah tu. Bagaimana senjor? Yang mana ada? Aiy, mati tu mampu juga. Mana pun teruk, mana teruk ni aja. Audrey. Bip ke pukane? Sini puk. Ini dah, mui ni aja ni kita cari. Jalur ini. Ayah ni, tengok tu. Bip lokal. Kuan bayi tu minyak ni, roji pak. Kuan bayi tu ada tolong ya pun. Jadi baru mesti ni je kerja ni pak. Mui arah kami juga. Siapa je? Minyak dia ada. Kau je bip ke? Habis ni. Puk ke puna thong jalan tu ni? Mix ke ayam? Mix tau orang thong tu ni je. Nama Inggris yang mana nih mana? Mix, mix, mix. Tahu orang kata orang tu meh, mah Inggris tu aina. Ani jepun na thong tu ni, hebo mix tu aye. Yamti na mix tu orang ni. Kau ki cakung ni, sila leh aje tu sila aje. Dom Thai na deh dom thong aw ni yang se cak thong mandra. Tang ni masih lah ni. Ucak dah no, ucak. Uti kaya pun kaya dah loyang. Uti, ah uti je pun kaya sange betong ura. Sange bumbung bumbu uti gumba. Masih mesti bumbung cepat siar ini gauri ada jak lauri. Nampu bumbung uti ada nupi ucak thong mana tu upai liti ni ha. Nampu yang ini thong ucak jaya roy. Miss bawa tu dia tu dek ya. Yang. Không nhau kìa màn thì mạng lên màn tẩy chứ Ron nhà mình quên đi phần gì đi phần gì vậy thi thì gì vậy bu thôi rồi kìa Asa. Siar tu yang lawan ni. Sili ya. Sili tu yang lawan. Asa. Eh, kau ni aku kencing ke kang ke? Tak tentu ni, wei. Ini, ini. Enggak. Nak nak lawan tu mana le? Enggak tu, lalu kang ke? Lalu kang ada. Mahi jauh lah, lojie pak. Ah. Ayam kang dengan tu lah. Mulis nang ini kan, kalau wari kontrol kita saya tak muda wari. Mereka sih pak, harap harap mereka di tempat lapor dah. Ini kau itu nang itu lah. Ini kau itu sekarang kan nang na, canggung betul. Ayah siang oh. Siang jam. Lalu. Kita malam masih ni mana? Nah. Oh noh. Macam si podcast tu ni yang, yang tu. Muktu biar tuh mana oke. Pot mandi na mana kau kau lada ambil ni yang. Singgah mana angkat aja. Sidi mukbang mana ni? Aduh siapa yang tahu jahil mana? Isi hana kau tu ni kan. Ayah, sini maru, nama canggih ni, kan? Nak kena tamu. Makoyang. Kan jenis ni, nasi. Maru ini merangkai, ya, ya. Maru ini yang cantik.
ตะมาครับมาดิสุดเลยโกปามาตะเลยเพราะมันนี่ลูกก็ตัวเลยดูซินเดนมากันทีนี้ก็เนาะตะเฮโรนี่ก็ถ้าโรบริซิซันตะมาประสังเมยตะหันกันอะกะกะจิกะจิกะปุริงปุริงมาฮาบิยาบิลาซามะกะปิราติอันวายนี่เปิโรมาอินดาโมตุนนี่ได้ทันจะละมานี่อะมาปานตะฮับกะตองเนี่ย มาตายละอะติดิกะมิงเฮยโจฮาวฮิดินะไอ้บอยอะติโกละอะติกะคังเลยดาปอเอาซิโลมาฮอกะมาอินตอกเกเกนูเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยอะกุนอะไปทําอย่างทําบ่มาอีเตเนี่ยสลัดตอโปซาเฮ้ยเก็บบ่ไปทําอย่างนั้นหางิกูเก็บทุ่งมานะโหชิงะ เจ็งบ่ยินได้ไหนกูไปหาหน้าตัวที่จะสลุนโคเรนชิกิกับเพื่อนเดชันกับทงบกับเพื่อนเดชใจยังบ่อะดูจะเอาภาษาบ่เดอะลูกอะพ่อมีเนี่ยอะลูกเดชจ้าทงมาลงหมดไปแล้วชันกับทงมาดูกันเด็กทงกันนานนี่เห็นได้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยจ้าทงขันสิจิโมบะจ้าทงขันสิโมบะไม่จุดชันอะไรกันเนี่ยบีอาร์วีเอ็มทำบีเว้ยจ้าวดูเฮ้ย guys Tangale, again, sit some prize. Casual. The kings are tired. No, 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 Me hungry, talk out of this letter. You better be a little. Yeah, I said, Hey, hi, how are you? Low school, or low school, then at the South Lore Canada New Jig, Sayaquay sing sing no for a punish, although singra. I am one singer. The quina lazy carum party, my poor mamdane. Say, I'm wagger when I say Thabak show with that. I can't hang on to the